Anugerah Sekolah Cemerlang JTQA, dipersilakan Sekolah Mahat Tafiz Al-Jauhar Kota Tinggi. Dipersilakan Ustaz Afaluddin bin Ismail. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah pada pagi ini kita dapat bersama-sama dalam majlis pelancaran Johor Tahfiz Qualification anjuran Jabatan Agama Islam Negeri Johor yang baru sebentar dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Johor Dato' Asri bin Muhammad. Dan saya mengambil peluang di sini untuk mengucapkan tahniah syabas kepada pentadbiran Madrasah Tahfiz Al-Jauhar Kota Tinggi yang telah dinobatkan sebagai tahfiz terbaik di negeri Johor. Hadirin dan hadirat, kami persembahkan kepada anda sedikit maklumat mengenai Ma'had Tahfiz Al-Jauhar atau dikenali sebagai MTAJ. MTAJ telah berkembang dengan izin Allah jua sejak penubuhannya pada 2011. Setelah sedekat ditubuhkan, berkat sokongan Muslimin dan Muslimat, ia telah memberi manfaat kepada ramai pelajar serta masyarakat. Kekuatan MTAJ hari ini, dengan 70 orang kaki tangan, 160 murid, MTAJ mengorak langkah untuk menyinar di dalam arena pendidikan tahfiz dan akademik untuk melahirkan para huffaz yang alim. MTAJ telah dijaga sebaiknya dan telah pun mendapat pengiktirafan sebagai Tahfiz Cemerlang Negeri Johor pada 2019 dan Tahfiz Cemerlang JTQA peringkat Negeri Johor bagi tahun 2020. Bersesuaian dengan majlis malam ini, sukacita dimaklumkan, MTAJ telah berjaya membeli sebidang tanah bersebelahan lokasi MTAJ untuk pembesaran kompleks asrama MTAJ yang akan memberi lebih manfaat kepada ramai pelajar. Kompleks ini akan dilengkapi perpustakaan, asrama, auditorium, dobi, padang bola sepak dan dewan makan. Bermula dengan jualan amal pada malam ini, MTAJ telah dapat mengumpulkan RM71,432 sebagai permulaan bagi pengumpulan dana. Semoga dengan berkat doa para hadirin, kompleks ini akan dapat disiapkan menjelang tahun 2025. Para pemegang amanah MTAJ telah berusaha sebaik mungkin untuk meletakkan MTAJ di landasan hari ini. Bagi meneruskan kesinambungan MTAJ dalam memberi manfaat yang lebih besar untuk masa depan, MTAJ perlu mengorak langkah ke bidang ekonomi untuk menyuntik dana berterusan. Untuk makluman hadirin dan hadirat, kos operasi MTAJ bagi sebulan hari ini telah mencecah RM150,000 sebulan. Bagi memastikan amanah Muslimin Muslimat terus terjaga, MTAJ menceburi bidang perniagaan seperti mewujudkan Al-Jauhar Mart. InsyaAllah, jika ia mendapat sokongan masyarakat, lebih banyak rangkaian Al-Jauhar Mart boleh ditubuhkan. Selain itu, MTAJ mewujudkan Al-Jauhar Agro yang akan memberi tumpuan kepada sektor pertanian dan perikanan suatu hari nanti. Bagi merealisasikan ini, MTAJ menjemput hadirin dan hadirat untuk menjadi rakan kongsi dalam menjayakan lagi cabang ekonomi yang akan memberikan keuntungan kepada MTAJ seterusnya menjadikan MTAJ madrasah berdikari suatu hari nanti. Kini MTAJ bekerjasama dengan Ukhuwah Sejati Travel and Tours, penaja emas malam ini untuk mengembangkan pula sektor pelancongan. Program umrah dan ziarah, lawatan dan pelancongan yang boleh didapati dari kerjasama ini. Di samping projek-projek ekonomi yang dibangunkan ini dapat memberi pulangan kepada MTAJ, ia juga boleh digunakan untuk melatih dan membangun modal insan dan kemahiran penuntut Ma'had Tahfiz Al-Jauhar khususnya. Semoga cita-cita ini tercapai dan kami mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua hadirin.